Tadi dia jadi-jadi kan? Thank you.
Bera kasino horbaba nai. Zeba kai triwa jingna dabo. Bera kasino. Oi. Dine jingo. Dawu de je thapena ma nai. Thapa kai dongo. Jing dine kom se kom 8 ghonta se bera nago jing dine manasa ona line line. Thanglai phile ara na. Dine manu hi ara ikhu jing nai kasino. Bai jingo bera khangnanai. The word interesting. Menabili semua berenya ya. Nih, dah seng mota moti horni satu sah sah bay. Tiap lama seng berenya sini. Seng satu sah tu sini seng minimum kom se kom 3 years sah bay. Mula ke mula iya. Dini se first time lagi mendeng. Dini berai bay bu. Mana sopi kabar dari kui nana itu ini si enjoy lah bayar nana nih. Los makan nai, lain jeng di sini tang. Jeng di lalu kumulai lagi. Oh. Si alat asa kaya. Alat asa kaya ni ya. Jeng di lalu kumulai ya alat asa kaya bukti pernah. Lain lain mereka sini jeng dah sini jeng sadam jeng birat mana bed spray nara nana lagu. Mana jeng kau kau mana yang mana jeng awal lagi. Borsan nakar lagi kaya. Borsan nakar lagi kaya. Jeng di dah lain lain apa kasih ni? Jeng ni kilo mama kau jeng itu aini mama kau ni biang tai sih lah jeng dah. Aduh, mana tu? Tahu tak? Lain apa yang umen? Oh, lain apa umen umen? Dah mahu ni ini forest mana? Iga ada? Gardna? Forest gard. Forest gard mana? Duty berdong naik ni. Dengan kemana lah kita mau nak guna ni? Apa yang pulang demenar? Apa yang pulang demen? Nih, naik. Lelai, lelai, talgi amat. Talgi amat terma deh sengo. Mana kongsi lo sotam? Seng ni seng dua ipi ni lo sotam pun baik sengo dah ya. Mana yang mana yang dosen kemana? Tahu baris ni lah, ini udah rena. Kumuya, terma ni lo semali ka. Yo tang pun baik sengo dah ya. Mana ibu orang kham jalan, orang sepi orang hot thade. Biar ibu pun suruh ke bank baik dong. Mana gulai baik ni lo semua. Beri beri. Tajeng undun se, ni benar jeng ni rumah. Fisili tato boria le nai nai bed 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 bed. Zak saya biar mal bus baris na dengar na boria pipen. Ane bathroom baris na. Kemudian biar bathroom sub ini. Boria. Berat fisili tili na. Thank you.
इको केम्प थाफैब्ला फेसिलिटि फुरा बरिया टेनसन गैया जों नै दायो दिनै थाजेनबाय आरो ना बरिया फेसिलिटि फुरा बरिया नुबाय जेबो गुड नाइट लोगोफोर गुड नाइट नोंथाय उन्दुनोसै মানে বড় হ'ব মাছ লাংকাৰ কেম্প আপুনি जाखां लोंनानै थांसै अखाबो जोबोद थाबाय दंलै नै मा जागोन आरो दाम गोनां थाखाय